Assalamualaikum, salam sejahtera. Sembang EPL episod 10. Okay, first part ni kita nak cerita pasal mimpi di siang hari. Mimpi di siang hari ya? Maksudnya Arsenal dah boleh bermimpi atau tidak. Bersama saya Amir Arafat untuk menceritakan tentang perkembangan pasukan Arsenal. Adakah Arsenal sudah bersedia untuk angkat kap sebelah kanan? Jadi Amir selaku Presiden Arsenal Malaysia Hoi, jangan marah Muhammad tu. Siapa nama Muhammad tu? Okey, kita selalu fikir kalau pasal Arsenal ni kebelakangan ni, kalau kau tengok sejarah ni kita selalu macam fikir Arsenal dah in a good run lah orang kata tiba-tiba mesti ada bergelut dengan masalah. Tapi musim ni tak nampak lagi Ingat aku sendiri ingat hilang Jesus Arsenal akan struggle. Tetapi dengan adanya Eddie Nketiah di depan tu Arsenal tak struggle. Macam mana? Aku rasa struggle juga sebenarnya. Kita orang struggle untuk skor lawan Spurs. Aku rasa Eddie pun patut, macam aku cakap, patut 3-0, 5-0 malam tu. But then Eddie pun ada minus 1. Ada few chance yang Partey pun kena tiang. Dan aku rasa kita bukan bercakap, bukan maksudnya struggle tu, maksudnya still dynamic tu berbeza. Bila kalau tak profile macam Eddie, kalau tak ada macam Jesus. Tetapi Eddie season ni mungkin memeranjatkan semua orang. I mean the whole Arsenal fan pun terkejut. Yang paling berbezanya dia ialah dia punya buff. Dia nampak lebih buff. Kalau kau tengok body transformation dia for about 7-8 months before, daripada keding dia dah ada badan sikit dah. And dia punya touch, kalau kau tengok dalam game tu ada few touch dia yang the first touch dia tu memang make the difference Dia punya running. And ada few games dia pun aku rasa dia nampak flexible sikit, yang boleh buat turn and so on semua kan. Aku rasa dia nampak lebih efektif dan badan dia boleh ikut apa yang dia nak buat. But yes, kita orang tak ada struggle, but then Eddie is satu stand up yang lain lah, profile lain. Okay, Arsenal boleh hilang Jesus. Sekarang kita nampak Eddie dah macam step up jugalah. Tapi adakah kalau dia akan datang, masa akan datang, kehilangan Partey dengan Xhaka tu lebih penting untuk pasukan atau kau rasa boleh cover juga? Aku rasa this is straightforwardnya lah. Arsenal kalau tak ada Partey, Xhaka ataupun salah seorang tak ada, Arsenal very thin in that area. Tak ada quality yang boleh step up kat situ. Aku rasa mungkin yang boleh step up dulu ialah Matthew Guendouzi, but there was history. Itu dah kisah lama. Tetapi aku rasa untuk Lokonga, no. Kita kena letak Elneny mungkin boleh step up, tapi dia tak boleh bagi apa yang Xhaka boleh bagi. Apa yang Xhaka Partey bagi? Look, Xhaka sekarang, because Arsenal is pushing Xhaka direct, dan dia sangat dangerous kalau dia berada in the final third dengan left footed dia. Aku rasa dia sangat dangerous. Ada few goals, ada few moments yang dia create the crosses yang sangat dangerous. Partey, aku tak tahu dia tu DM ataupun CM. Sebab mungkin game reading dia very good. Dia ada good touch, ada good control ball yang dia boleh. Sebab kau boleh nampak dia jarang buat tackle, tapi dia di situ. Dia di anchor di situ. Dia punya positioning dia bagus. Ya, positioning dia bagus, tapi bila nak buat ball delivery tu, dia di situ dengan ada few key passes dia lah. Itu yang membezakan antara Xhaka dan Partey. Tapi aku rasa dia ada komponen. So at least kau kena engine. At least kau ada, sebab tu kau boleh nampak Odegaard boleh roaming freely sebab bukan ada Odegaard, Saka, Martinelli. Sebab ada Xhaka dengan Partey tu untuk mematahkan serangan, buat kerja kotor semua kan. Dan untuk kali ni aku rasa, sekali lagi aku nak bagi kredit lah kepada Xhaka. Kalau kau tengok case dia untuk the past 3 years is daripada orang benci sekarang jadi aku rasa the key figure. Okay, sikit lah aku nak masuk pasal transfer sebab aku tengok kau pun macam menirap kita kan, all the blue day lah apa semua kan. Pemain berbangkat Mudryk Mikhailo Mudryk. Macam mana, Mudryk ke Madrid? Mikhailo Mudryk macam tu ke? Hampir masuk Arsenal lah orang kata. Setelah kabar angin lah, macam-macam lah kabar angin kata hampir masuk Arsenal, kabar angin yang kuat, tapi akhirnya masuk Chelsea. Kecewa? Jujur pada aku, bila dia dah reach 95 million tu aku rasa ridiculous. Kalau kau tanya aku kecewa, tak. Aku happy pula. Mungkin ada kecewa tu sebab kita dah prolong buat 14-16 hari dah, and then end up jadi macam ni kan. So aku panas lah benda tu panas lah bila kau fikir untuk sedapkan hati kau. 95 million untuk winger yang baru 3-4 game dalam Champions League. Dia tak pernah main di luar, tak pernah dapat call up lagi, and then baru 4 gol 6 assist macam tu. He's a good talent, tapi for that price aku rasa ridiculous lah, and I'm quite happy lah kita tak make that purchase.
musim ni tak salah aku dia 7 gol 6 assist dalam Liga. Liga juara-juara Eropah 3 gol 2 assist dalam 6 perlawanan. Nampak macam sangat promising lah pemain kalau kita tengok very direct, seorang yang suka melepaskan pemain kan, laju. Tak kecewa sangat Amin sebab ni kali kedua pun hilang player at that position. Dulu Eden Hazard. So cuma kali ni dah dekat sangat. Cuma Mudryk ni siap dah bagi hit. Dia pun dah flirt dah kan. Tiba jadi biru. Blue day lah terus. Tu yang blue day tu. Lepas tu kita boleh tengok Arsenal memang tak akan overpay untuk pemain. Kita tengok Lisandro Martinez pun tak bayar. Rafinha pun tak apa. Joao Felix pun tak dibayar. Jadi tapi CEO pasukan Mudryk ni yang sebelum dilepas daripada Chelsea, dia cakap sebenarnya Arsenal offer harga yang sama ataupun wang yang sama, tetapi Mudryk dapat double. Dari segi pembayaran tu mereka lebih suka cara pembayaran Chelsea. Mungkin ada macam add-on ke apa ke, ataupun Chelsea bayar lebih banyak upfront ke. Dan juga dia ada orang katalah yang Chelsea punya projek ni lebih baik daripada projek Arsenal. Mungkin lah kalau kita tengok dari 3-4 tahun dengan Potter, dia ada pemain-pemain muda yang lain, mungkin ada possibility projek tu lebih baik. Tetapi kalau kita nak tengok projek sekarang, Arsenal adalah pasukan yang lebih baik lah. Cumanya bila Mudryk masuk dalam sistem Arsenal tu, di mana dia akan bermain? Sebab dia adalah seorang pemain sayap. Tetapi again dengan pasukan Chelsea pun, Chelsea berapa ramai, walaupun sekarang tengah kecederaan, tapi bila dah ada semua balik, berapa ramai pemain sayap dekat wing, Ziyech, Sterling kan. Jadi Havertz dengan Mount apa semua kan. Jadi aku pun tak tahu which project yang lebih baik lah untuk Mudryk ni. Tapi kau pun dah blue day lah kan. Blue day, kita reda. Okay, masa musim awal tak ada siapa letak Arsenal sebagai calon juara lah, even Arsenal sendiri pun tak letak. Memang lah. Tapi apa jadi sebenarnya Mai? A few things. Aku rasa daripada tim Arsenal tu sendiri. Satu. Nombor dua, daripada konsistensi tim lain. Pertama, Arsenal very consistent season ni. Aku rasa semua macam oil engine. Sebab aku rasa one of the thing is season ni antara season yang paling banyak Arsenal score daripada last season. Daripada so far running 18 games, aku rasa 7 ke 8 gol kot daripada set piece. Dan Arsenal very quite solid dekat set piece sebab dia orang baru hire siapa Mamat tu. Aku rasa back staff Arsenal dia macam Arteta, dia banyak back staff yang dia add on specialized. Yang kali ni yang the additional one is daripada untuk set piece, pakar set piece saja. So itu antara penyumbang yang pertama lah. And then physio team Arsenal sendiri is kali ni dia nampak jenis tak tergesa-gesa. Dulu kalau kita belajar Thomas Partey, Arsenal punya second season kot Arteta in charge, waktu kalah dekat dengan Mourinho tak silap aku 2-0 dekat White Hart Lane, dia turunkan Thomas Partey. And Thomas Partey aku rasa dia ada hamstring problem and tergesa-gesa diturunkan. And aku quote daripada Arteta sendiri, kita tak nak buat kesilapan yang sama dengan dengan Smith Rowe. So aku rasa kali ni even though kita ada team squad, tapi the rotation of the players tu aku rasa meets Arteta punya needs lah, which is tak tergesa-gesa kalau kau on injury, kau tak tergesa-gesa turunkan. Partey pun ada few games yang tak diturunkan, yang mana aku rasa very key untuk dia betul-betul fit, baru you can go. That's one. Another second thing is yang berkenaan tim lain. Aku rasa Liverpool nombor 9, Chelsea nombor 10. Tu pun memainkan peranan antara penyumbang. Newcastle jadi nombor 3, nombor 4. Kita dah lost 2 tim yang besar yang tak konsisten di situ. Tapi khusus kau tak boleh abaikan kredit kepada Arteta, yang mana aku rasa the whole Arsenal punya setup bukan hanya untuk technical saja, tapi aku rasa the winning mentality kali ni, kau kena tengok before game every time before game, daripada warm up dan sampai diorang before any other team semua dah ready nak main, diorang still lagi together. Harmoni tim tu tengah-tengah kita, aku tak rasa pun macam pasal tactical, just about your pride, your mentality, your psychology. Whenever kita go first, kita lead, kita maintain and we go again. And aku rasa kali ni untuk semua Arsenal fans, it's like kita tak fikir pun pasal championship. It's just about another game kita nak menang, another game kita nak menang. It's about the 90 minute first. Baru 18 game, ada 20 game untuk pergi. Aku rasa still on run, baru separuh kaki. Tetapi aku rasa kita pun pernah berada di sini, yang mana bawah Wenger dulu, after Christmas je kita orang dah collapse, dah gone. Kita dah tahu dah kita nak secure tempat keempat dia. But now it's 8 points clear after menang lawan Spurs.
And still lagi ada mentality, aku rasa mungkin serik kot dibuai dengan mimpi-mimpi ni semua. So kita harus stay fokus. Okay, next is 90 minutes against United. Apa yang kita nak fokus? Kalau kalah macam lawan United hari tu, kita build up balik. That's the difference lah, aku rasa. Aku rasa 3 benda lah yang aku nampak mungkin aku boleh tekan kat sini. Satu, pasal perpatah tu, buang yang keruh, ambil yang jernih. Maksudnya Arteta dekat sini dalam masa 3 tahun dia berjaya buang pemain-pemain yang tak nak main, yang secara individual toxic lah. Contoh macam Auba, Bellerin, even macam Lacazette juga. Mungkin mereka ni terlampau individualistik yang mengacau pasukan, yang mengacau harmoni dalam bilik persalinan. Tu nombor satu lah yang aku nampak. Nombor dua, pasal signing. Siapa sangka, bagi aku antara signing of the, orang kata for Arteta yang terbaik adalah Aaron Ramsdale. Untuk 30 juta semua orang gelak time tu, termasuk aku. Aku kata gila ke kau bayar penjaga gol untuk second tu, second fiddle time tu, 30 juta. Mamat ni datang daripada liga, pasukan yang kurang baik, tapi kau tengok dia punya influence dia sebagai penjaga gol utama. Dan aku rasa ini antara best signing untuk pasukan, dan aku lebih suka dia berbanding Pickford sebenarnya untuk pasukan England. Nombor dua adalah persembahan Odegaard. Kita selalu cakap Partey, Xhaka, lepas tu ada cakap Partey, Xhaka dan juga Martinelli. Kita jarang sebut pasal Odegaard ni, tapi Odegaard aku rasa ni antara musim yang terbaik beliau pernah tonjolkan untuk mana-mana pasukan pun. Kita tak pernah tahu dia pernah ada leadership quality, dan dia hanya 16 tahun sewaktu dia bermula di Real Madrid. Kita tahu dia ada bakat, tetapi bersama Real Madrid dan juga bersama Real Sociedad kot, mungkin beliau belum cukup matang ataupun masih mentah lagi lah. Dan mungkin di Arsenal beliau mempunyai masa yang cukup ataupun orang kata pengalaman yang cukup untuk menjadi pemain yang lebih komplit lah, lebih sempurna bagi aku. Jadi Odegaard pun adalah orang bandingkan dengan KDB, tapi bagi aku mengarut lah. Baru berapa game kan kau nak bandingkan KDB, tapi itu antara komplimen yang tertinggi lah kalau kau dapat, kau bandingkan dengan KDB kan. Jadi itu antara aku rasa perubahan yang kita boleh nampak. Selain kita nampak pasukan Arsenal ni yang lebih together lah sebagai satu pasukan. Okey, Arsenal kini kutip 47 mata dalam 18 perlawanan, paling banyak dalam kempen EPL mereka setakat ni. Paling banyak daripada sebelum-sebelum ni. Kalau bandingkan dengan skuad Invisible hanya 42 mata dan kurang 8 jaringan gol. Banyak buki dah letak Arsenal sebagai pasukan pilihan untuk juara. Macam mana, man? Macam apa? Balik kepada soalan aku yang pertama tadi, atau pada awalnya, bolehkah Arsenal bermimpi untuk menjadi juara? Aku rasa boleh kalau they make the signings yang diorang nak during this January. Sebab kita orang very thin dekat wing, dekat center midfield. So aku rasa sebab tu one of the thing bila kalau bercakap pasal Mudrik tadi tu, aku jadi agak marah jugalah, tipu lah, marah kalau kau fikir tu. Sebab kita dah deal benda ni 14-16 hari. Because Arsenal is a team yang akan dirumus dengan berbagai-bagai pemain. But end up kau tengok hanya ada few signing saja. And kita tahu dia ada cap. Every player dia evaluate banyak ni je kita nak spend. Kita rasa kalau kita punya assessment 60-60 lah. So aku rasa boleh juara, dan aku tipu lah. Aku rasa mesti ada perasaan. When was it? 18 years ago. Apa, 2004? Untuk juara kan. Tipulah tak ada rasa tu. Tipulah rasa tak ada termimpi. Tapi mesti ada rasa macam takut-takut. Takut ada means. Because Liverpool yang reach this point but tak menang is Liverpool. I mean, tapi lain semua menang kan? Lain semua menang, tapi the odds still there, I mean. Masih lagi ada tu. Cuma tipulah sebab Arsenal ada pandangan skeptikal yang macam Gary Neville siap Arsenal tak boleh menang. Because aku rasa dia tahu, dia lebih tahu the mentality of Arsenal previously. Because aku sebagai Arsenal fans ni pun after Christmas kita orang mesti collapse. Sebab kita tak cukup injuries lah, kita ada player tak perform, usually thin squad. Usually injuries kalau Arsenal. Sebab tu aku cakap kali ni ada yang visual yang baik dan Arteta ada pendekatan yang baik, tetapi kalau player-player ini burn out, kita tak boleh tolak benda ni. Player-player akan burn out. Europa is coming up kan. Ada banyak lagi FA Cup ada coming up, because tak ada players. Yang aku still question ada certain players. Macam kau tanya aku, asal Vieira hari tu tak main, Marquinhos, the signings during summer. Maksudnya kat situ the player is not good enough lagi untuk main. So that's why dia tak start. Bukayo Saka still start lagi lawan Oxford United lagi hari tu kan. Aku tahu memang kita very thin squad. So aku rasa untuk menjadi juara, kita kena ada the squad depth. We have to make the signings. Tetapi itulah,
Ada tak ada tu bergantung pada cap tu lah. Kalau ada tiba-tiba nak beli Declan Rice, ada team offer 100 juta lagi, tak dapat Mat. Tak dapat lawan lah, macam tu lah kan contoh dia. Siapa? Chelsea lah. Chelsea, PSG, there's a lot of team kat luar sana yang rasa Spurs tak cukup. Okey, untuk aku rasa tiada pasukan lain yang sedang bermain baik sebaik Arsenal. Untuk aku lah. Man City kita nampak struggle. Okey lah, mungkin Man United akan berikan dalam form yang baik. Mungkin dengan Arsenal ni ada orang kata ujian untuk Manchester United, tapi ujian juga untuk pasukan Arsenal kan. Tapi memang bagi aku tak ada tim yang boleh yang bermain baik lah selain Arsenal. Itu nombor satu. Nombor dua yang aku nampak semua orang percaya dengan projek Arteta ni, termasuk pasukan bawah 21 tahun, staff-staff semua. Aku rasa diorang ni together bukan setakat pasukan utama je. Staff-staff, pasukan bawah 21 tahun, pasukan youth team ni semua diorang rasa diorang memang together kan bila dah ada benda tu. Lagi satu bagi aku, squad sekarang yang Arsenal ni tiada bebanan dalam squad. Maksudnya tiada penumpang. Tiada parasit dalam squad. Correct. Macam Easy sukalah guna perkataan parasit ni kan. Tiada parasit ni buat macam orang-orang macam Auba lah. Maksudnya passenger, penumpang. Maksudnya nak berada dalam squad tu mengharapkan orang lain untuk fit dia bola. Dia hanya berada di situ untuk perform setakat tu je. Maksudnya semua pemain dalam satu pasukan ni nak bermain untuk Arsenal, nak perform sehabis boleh. Itu yang aku nampak lah pasal passenger ni kan. Berbalik pada soalan yang aku tanya kau tadi, aku whether or not Arsenal boleh menang, aku rasa Arsenal boleh menang kalau ikut form sekarang pasukan-pasukan lain juga. Dan aku nak Arsenal menang. Ada dua perkara beza boleh menang dan nak tu. Dan aku rasa ia sihat untuk EPL sebab kita nampak dah didominasi oleh Man City kebelakangan ni. Mungkin Liverpool ada 1-2, itu satu je lah kejuaraan kan. Yang mungkin mostly memang Man City lah, kan. Jadi fresh lah kalau Arsenal menang dan sebagai pengurus macam Arteta, pengurus muda yang orang kata pecahkan dominasi Pep, mungkin Klopp juga ataupun boleh kata macam Jose sebelum ni kan. Dan to me, kalau Arsenal tak juara, aku rasa rugi lah. Dia macam throw it away lah. Aku rasa 8 poin ni, kalau lah dia orang menang lawan Manchester United, kira dia boleh jarakkan dengan Manchester United, tapi just 11 point gap lah. 11 point gap. Kalau Man City kalah lah, kalau Man City menang, still 8 poin tu. Jadi bagi aku itu antara perlawanan yang penting dan itu title to lose lah untuk pasukan Arsenal. Exactly. Jadi itu aku sebenarnya dalam sebab tu aku macam Zee kata suka tak nak cakap. Memanglah because gila kau overly excited because this is Arsenal. Kalau kau bercakap macam Arsenal macam Liverpool sikit kan, bukan macam tim-tim Manchester. Kalau dominan there's a mood. Diorang ada mood kan. Kalau tak jadi bapak malu siap. But overall, of course, aku pun mesti mengharap, tipu tak mengharap. Tapi on that route, aku rasa kita perlu make the signings.